Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Lima. Enam. Enam. Tujuh. Tujuh. Delapan. Delapan. Sembilan. Sembilan. Sepuluh. Sepuluh. Sebelas. Sebelas. Dua belas. Dua belas. Tiga belas. Tiga belas. Empat belas. Empat belas. Lima belas. Lima belas. Enam belas. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. Dua puluh satu. 21. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 34. 34. 35. 35. 36. 36. 37. 37. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 47. 47. 48. 49. 49. 50. 50. Thank you.